Bukan ketuk-ketuk. Assalamualaikum ni kak. Assalamualaikum ni kak. Bagilah salam. Bagi salam. Assalamualaikum. Cakaplah. Cakap assalamualaikum. Assalamualaikum cik, buka kedai nak beli behu. Cakap. Macam nak beli apa? Nak beli apa? Kan tutup tu kedainya. Aduh guys, kedai tutup. Tak boleh back home. Jom, jom, jom balik, jom. Kan tutup tu. Dah, jom balik. Kedai tutup nak beli apa? Ah, buka, buka, buka. Pergi buka. Pergi buka kedai tu. Pergi buka kedai tu. Pergi buka kedai tu. Mana boleh buka? Kalau buka kena tangkap tu. Nanti orang ingat mencuri. Tak. Ah, tak ada, tak ada. Jom balik. Tak. Nak beli behu. Behu apa tutup kedainya? Tadi tak nak beli. Nak. Dah, jom balik, jom balik. Dah. Jomlah. Kedai tutup tu. Besok lah. Tengok kedai tutup. Oh, ha. Ada mangga lagi. Ha. Mangga. Ha, mangga. Besok kita beli. Besok kita beli. Jom. Besok. Besok siang kita beli. Behu cem kan ada banyak kat rumah. Tak banyak. Banyak. Kat belakang rumah tu dah banyak. Tak banyak. Ayah, kalau tak banyak pun besok lah kita beli. Jom. Besok. Tengah. Dah tutup. Tengah. Tutup tu. Tengah. Besok lah beli. Tengah. Kedai tutup beli apa? Tengah. Yelah besok lah Papa belikan. Behu cem kat rumah kan banyak. Dah banyak. Cem nak banyak mana? Cem nak banyak mana? Kat rumah kan dah banyak. Nak banyak mana lagi? Dah banyak. Cem nak berapa? Dah banyak. Besok kita buka kita beli. Nampak tu ada CCTV tu. Uncle tengok je. Tak. Hah, ini orang mau beli behu. Buka kedai boleh tak? Ha? Ha? Boleh? Ha, ayo. Ha, tutup. Tidak. Jomlah. Besoklah. Ha, jom balik. Jomlah. Besok lah kita beli. Kedai tutup macam mana nak beli? Tak. Ambil kedai tutup. Tak. Pening guys. Gila behu. Okay, jom. Cik, jom bangun mama. Jom bangun buka kedai jom. Jom buka kedai jom. Jom. Ketuk-ketuk. Assalamualaikum ni kak. Bagilah salam. Bagi salam. Assalamualaikum. Cakaplah. Cakap assalamualaikum. Assalamualaikum cik. Buka kedai nak beli behu. Cakap. Cakaplah. Cakap assalamualaikum cik. Buka kedai cik nak beli behu. Aduh. Okay guys, ni dia dia. Kita kau tim air kedegang nama dia. Jom. Jom nak air apa? Bunga. Air bunga. Lagi 20 sen. Lagi 20 sen jom. Okay. Okay. Okay dah. Tekan. Tekan mana bunga? Bunga. Bunga satu. Pada bom. Ush.
Cut papa. Cut. Yeay. Apa lah UA ni tak buka kedai? Kan? Guys, dia dah senyap dapat air bunga. Besok buka kita beli. Beho eh. Okay guys. Cakap. Okay guys. Cem dah beli air bunga. Cem dah beli air Haji bunga. Besok beli beho. Besok beli beho. Tadi nangis cakap. Tadi nangis. Saja je. Saja je. Tengok guys, tengok guys. Saja je. Saja je. Benda zimba. Benda zimba. Subscribe. Subscribe guys. Alhamdulillah. Oi, jatuh je. Jatuh je. Ye, dapat. Akhirnya. Tunjuk guys. Oh, malam tadi Cem nangis nak beli ni ke? Ha? Weh, kenapa dua? Cem jangan tadi satu. Tengok, tengok. Tunjuk guys. Inilah dia guys, cakap. Inilah dia. Mana beho? Mana beho? Beho tak ada pun. Kata nak beli beho. Cem cakap beli beho tadi. Itu excavator dengan apa? Itu apa? Ini traktor lah ni namanya ya. Okay guys, bye-bye guys. Tu. Bye-bye guys. Bye-bye. Tengoklah guysnya. Okay guys, bye-bye juga. Bye-bye. Dapat pun juga. Dapat pun. Dapat pun.